Okey. Assalamualaikum. Alhamdulillah ada hasil. Tadi sampai kat Tasik Bri pukul 8 tadi hujan sampai pukul 10. Mengai saatlah 3 minit tu hujan lagi pukul 10 sampai pukul 12. Lepas tu mendung, mengai makan tak balas tak kat. Lepas tu tak tahu nak tarah. Jadi kita rehat tadi ni. Rehat dalam pukul 2 sampai pukul 3. Atau 3.30 start mengai balik. Ada hasil geng padu. Hasil padu gak akhirnya dia dapat juga sekok geng. Tu geng. Tu. Dapat juga saya padu sekok, dapat juga geng, dapat juga. Alhamdulillah.